Saya menghabiskan masa selama 10 tahun mengelilingi dunia untuk mengesan dari mana datangnya benda itu dan ke mana ia pergi. Tahukah anda apa yang saya dapati? Ia bukanlah keseluruhan cerita. Terdapat banyak yang hilang daripada penjelasan ini. Sistem ini kelihatan baik, tiada masalah. Tetapi sebenarnya ia adalah sistem yang berada dalam krisis. Faktor krisis merupakan sistem lelurus atau linear dan kita tinggal di atas planet yang terhad. Anda tidak boleh menjalankan sistem lelurus di atas planet yang terhad ini. Setiap langkah dalam sistem ini berinteraksi dengan dunia sebenar. Dalam kehidupan sebenar, ia tidak berlaku di atas sekeping kertas putih. Ia berinteraksi dengan masyarakat, budaya, ekonomi dan alam sekitar yang melanggar batasan. Had itu tidak dapat dilihat di sini kerana gambar raja tidak lengkap. Jadi, mari kita kembali semula memenuhi beberapa kekosongan dan melihat apakah yang hilang salah satu perkara paling penting yang hilang ialah manusia. Ya, manusia. Manusia hidup dan bekerja bersama sistem ini. Sesetengah orang dalam sistem ini lebih penting daripada orang lain. Sesetengahnya mempunyai lebih banyak hak bersuara. Siapakah mereka? Marilah kita memulakan dengan kerajaan. Sahabat saya mencadangkan saya guna kereta kebal untuk melambangkan kerajaan dan ini benar di kebanyakan negara dan semakin tepat di negara kita sendiri Amerika Syarikat di mana lebih daripada 50% wang cukai persekutuan kini digunakan untuk tentera tetapi saya menggunakan orang untuk melambangkan kerajaan kerana saya memegang kepada kebenaran wawasan dan nilai kerajaan yang sepatutnya dari orang oleh orang untuk orang ia merupakan tugasan kerajaan untuk mengawasi kita, menjaga kita. Memandangkan badan berkoprak telah berkembang dalam saiz dan kuasa, kita melihat sedikit perubahan dalam kerajaan di mana mereka lebih prihatin sedikit dalam memastikan semua berjalan lancar untuk mereka berbanding kita orang biasa. Marilah kita melihat apa lagi yang hilang dalam gambar ini. Kita akan memulakan dengan pengambilan sumber yang merupakan perkataan lain untuk eksploitasi sumber semula jadi yang merupakan perkataan menarik untuk memusnahkan planet. Ini berlaku dalam bentuk menebang pokok, meletupkan gunung untuk mendapatkan logam di dalamnya, menggunakan semula air dan memupuskan haiwan. Kita kini hampir kehabisan sumber. Kita menggunakan terlalu banyak benda. Saya tahu ia suka untuk diterima tetapi ia adalah kebenaran dan kita perlu menanganinya. Dalam tiga dekad yang lalu sahaja, satu per tiga daripada asas sumber semula jadi telah digunakan. Kita menebang, melombong, mengeluarkan dan membuang sampah begitu cepat sehingga kita merosakkan kemampuan planet untuk manusia hidup di sini. Di tempat saya tinggal, Amerika Syarikat, hanya tinggal kurang daripada 4% daripada hutan asal kami. 40% laluan air tidak boleh diminum. Masalah kami bukan hanya kerana menggunakan terlalu banyak benda, tetapi kami menggunakan lebih banyak daripada bahagian kami. Kami rakyat Amerika Syarikat mempunyai 5% daripada populasi penduduk dunia. Jika semua orang menggunakan pada kadar Amerika Syarikat, kita memerlukan 3 hingga 5 planet dan tahukah anda kita hanya ada satu jadi negara saya bertindak balas kepada batasan ini dengan mengambil sumber daripada orang lain ini adalah dunia ketiga yang dikatakan oleh sesetengah orang perkara yang sama pemusnahan 75% perikanan global kini ditangkap pada atau melebihi kapasiti 80% hutan hasil planet kita telah lenyap di Amazon sahaja kita kehilangan 2000 pokok seminit iaitu bersamaan tujuh padang bola sepak seminit. Bagaimana dengan orang yang tinggal di sini? Menurut mereka, mereka tidak memiliki sumber ini walaupun mereka tinggal di sini sejak beberapa generasi yang lalu. Mereka tidak memiliki keupayaan untuk mengeluarkan barangan dan mereka tidak membeli banyak benda. Mereka tidak memiliki keupayaan untuk mengeluarkan barangan dan mereka tidak memiliki banyak benda dalam sistem ini. Jika anda tidak memiliki atau membeli banyak benda, anda tidak mempunyai nilai. Jadi seterusnya, bahan ini bergerak kepada pengeluaran. Dan apa yang berlaku ialah kita menggunakan tenaga untuk mencampurkan bahan kimia toksik dengan sumber semula jadi untuk membuat produk yang tercemar dengan toksik. Terdapat lebih 100,000 bahan kimia sintetik. Hanya sebahagian sahaja yang telah diuji terhadap kesan kesihatan kepada manusia dan tidak satu pun Daripadanya diuji untuk kesan kesihatan sinergi yang bermaksud apabila ia berinteraksi dengan semua bahan kimia. Terdapat lebih 100,000 bahan kimia sintetik dalam pasaran pada masa kini. Hanya sebahagian sahaja yang telah diuji terhadap kesan kesihatan kepada manusia. Dan tiada satu pun daripadanya diuji untuk kesan kesihatan sinergi yang bermaksud apabila ia berinteraksi dengan semua bahan kimia lain yang terdedah kepada kita setiap hari. Selagi kita terus meletakkan toksik ke dalam sistem pengeluaran kita, terus mendapat toksik dalam benda yang dibawa ke rumah, tempat kerja, sekolah dan tubuh kita. Seperti BFR, brominated flame retardants. Ia merupakan bahan kimia yang menjadikan benda lebih kalis api tetapi ia amat beracun. Ia neurotoxin, bermakna beracun kepada otak dan saraf. Apakah yang kita lakukan dengan menggunakan bahan kimia seperti ini? Kita meletakkannya dalam komputer, peralatan, sofa, tilam, malah sesetengah bantal. Pada hakikatnya, kita mengambil bantal, merendamkannya ke dalam neurotoksin dan kemudiannya membawa ke rumah dan meletakkan kepala kita ke atasnya selama 8 jam setiap malam untuk tidur. Kita boleh memikirkan cara yang lebih baik untuk menghentikan kepala kita daripada disambar api pada waktu malam. Bahan toksik ini terkumpul dalam rantaian makanan dan tertumpu di dalam tubuh kita. Tahukah anda apakah makanan pada bahagian paras tertinggi yang banyak tercemar dengan bahan toksik? Susu ibu. Ini bermakna bahawa kita telah mencapai satu nokta di mana ahli paling kecil dalam masyarakat kita ialah bayi. Bayi mendapat dos bahan kimia toksik yang tinggi dalam hidupnya daripada susu ibu. Tidakkah ini satu pencabulan yang sukar untuk dipercayai? Penyusuan ibu mestilah menjadi tradisi pengasuhan manusia yang paling asas. Ia mestilah bersih dan selamat. Kini penyusuan ibu masih yang terbaik dan ibu-ibu mestilah memberikan susu ibu sepenuhnya dan kita perlu melindunginya. Kerajaan juga perlu melindunginya. Saya fikir mereka sedang melindungi kita. Sudah tentu orang yang terpaksa menanggung beban terbesar bahan kimia toksik ini adalah pekerja kilang. Ramai daripada wanita ini dalam usia reproduktif. Mereka bekerja dengan toksik reproduktif, karsinogen dan lain-lain. Kini saya tanyakan anda, apakah jenis wanita usia reproduktif yang akan bekerja dalam pekerjaan yang terdedah kepada toksik reproduktif? Kecuali satu, iaitu mereka yang tidak mempunyai pilihan lain. Ini adalah salah satu kecantikan sistem ini. Penghakisan alam sekitar dan ekonomi tempatan memastikan bekalan berterusan orang dengan tiada pilihan lain. Di seluruh dunia 200,000 orang sehari bergerak dari persekitaran yang telah membela mereka selama bergenerasi ke bandar dan ramai daripada mereka tinggal di kawasan sesak mencari kerja tidak kira sejauh manakah toksiknya pekerjaan itu. Jadi, kita boleh melihat bukan hanya sumber yang dibazirkan sepanjang sistem ini tetapi orangnya juga. Seluruh komuniti dibazirkan. Banyak toksik meninggalkan kilang sebagai produk tetapi banyak yang ditinggalkan sebagai sisa produk atau pencemaran Begitu banyak pencemaran. Di Amerika Syarikat, pihak industri mengakui telah melepaskan lebih 4 bilion pound bahan kimia toksik setahun. Dan kemungkinan lebih banyak lagi memandangkan itu hanyalah apa yang mereka akui. Jadi, itu satu lagi batasan kerana siapakah yang mahu melihat dan mengidu 4 bilion pound bahan kimia toksik setahun. Jadi, apakah yang mereka lakukan? Pindahkan industri yang tercemar ke luar negara cemakan tanah orang lain pula. Kebanyakan pencemaran udara kembali kepada kita semula dibawa oleh arus angin. Jadi, apa yang berlaku selepas semua sumber ini ditukarkan menjadi produk? Ia bergerak ke sini untuk diedar. Kini pengedaran bermakna menjual semua barangan yang dicemari toksik secepat mungkin. Matlamat di sini ialah untuk memastikan harga rendah, memastikan orang terus membeli dan memastikan inventory terus bergerak. Bagaimana mereka memastikan harga rendah? Mereka tidak membayar dengan banyak kerana pekerja dan mengurangkan biayaan insurans kesihatan sejauh mana yang boleh. Ia semuanya mengenai kos luaran. Ia bermakna kos sebenar membuat benda tidak pernah dimasukkan ke dalam harga. Dalam perkataan lain, kita sebenarnya tidak membayar sepenuhnya bagi setiap benda yang kita beli. Saya telah